Jangan dang ada madu. Masa ni dulu, kitalah menjadi madu dia yang paling manis. Tak, sehingga suami tak suka duduk luar rumah lama-lama. Kalau pergi pejabat, sepuk-sepuk masa baru nak tinggal bini. Seronok tengok bini. Nak, duduk seronok apa-apa, bangun pagi siap dah ni. Nak, jepuk bawang duduk atas piring ni. Nak, susu atur ikut nama suami. Napa? Urut jepuk kecil-kecil tu dewak pagi, dia tu. D-O-L, Dol. Mang, nama laki dia. Nak, laki nak makan. Oh, sama, jepuk betul Dol. Ambil ambar tu kan? Seronok lah gitu. Seronok. Buat air pula. Nak, ada payung atas gelas ni. Payung, ada payung. Teo je, tapi ada payung. Tak. Biarlah nak tarik perhatian suami. Nah, tu cara dia. Kenapa ni raja aku? Aku pemasuri dia. Nak? Ha, maka dia tak akan tertarik pada orang lain. Biar kita kulit hitam pun, dia akan nampak putih. Biar kita tak lawa, akan nampak lawa. Ha, kerana pandai, pikap ada. Nah? Ha. Suami nak pergi jalan, nak pergi pagi jabat tu, siap dah. Semalam tanya dah. Nah? Tanya dah, kalau nak tidur awal, laki tak balik kerja lagi, mesej tu, abang esok kemeja warna benda, nak masuk jabat. Nak? Ha, abang jawab, biru, tua, macam dera tu. Bang, ha, dia pun gosok. Nak tidur ni? Nak? Baju seluar gosok belaka tali pinggan, duduk dah di anak ni. Nak? Stokeng duduk atas kasut. Allahu Rabbi. Nah, ni suruh gosok seluar, macam tak suruh gosok. Berkenyok kali seluar. Gosok dah gini. Ah, gosok ya kejut mula. Tengok orang belaki nak belaki. Bahasa bodoh. Nah, gosok tu budak reti. Orang lain buat striker di kilang. Boleh reka striker. Tu tak? Masuk wayar gini, gini, gini. Kita gosok hak siap. Tak boleh juga. Tak kain-kain hak jenis kejut. Sembuh air. Ya. Nah, ha. Dia kena tahu. Benda-benda gitu kena ngaji dulu. Mereka nak belaki. Kalau orang sayang ke laki, luar dalam kosong. Ada. Ada saik. Neh? Ha, tu baru betul. Tunggu suami minum air, depan telefon apa semua ambil benda-benda untuk nak pergi pejabat. Jangan wi suami ambil. Nak. Piping tangan suami wak gi ke masjid. Nak buka salam tiung tangan jalan hati elok-elok bang. Nak. Ha, hati-hati, jangan laju-laju. Nak. Ha. Jangan lupa, neh, ha, balik makan tengah hari, aku suka dia. Neh, ha. Ikut eh, kereta tu big eh. Ha, kastang kanan, kanan, kanan. Oh, suka. Nak, ha. Tu baru isteri kita. Nak, ha. Siapa kat pagar tu tata pula. Nak, ha. Kereta pergi jauh tu kejar pula tata. Ha, ha, baru suka. Nak, mana suami tu Allah sayang. Balik, balik. Nak. Jauh juga, iyalah. Exercise sikit. Nak? Ha. Mana siapa bitu aku jabat baru bini pun nak balik. Neh? Ha. Tanda sayang kepada suami. Nak? Ha. Baru suka suami nak balik kerja. Tengok biasa 12:30 keluar pejabat. 12 suku tanya dah. Siap tak lagi nak balik? Ada kat mana dah? Nak? Neh? Kalau naik kereta hati-hati. Nak, dekat nak sapa khabar lah, pasal nak buka pintu pagar. Nak, ha, suami tengok jauh tubik tu, sapa kat tu. Itu tubik dah di pintu pagar. Buka dah, gatun dah di pagar. Sok, sok, sok. Ha, tu cara dia. Suami seronok kata, baiknya punya bini. Nak, ha, suami duduk kerja jabat tu naik ke sebelah pagi atau gambar. Tahu, ha, hai darling. Ha, tu cara dia. Kau dah berdah atau pulak gambar. Ha, tak. Hai sayang. Jadi ada tak ada lupa sama, ingat tak? Ingat sama ke bini. Dah, itu cara dia. Baru seronok duduk rumah tu pakai baju macam hari raya sama. Nak, suami balik petang tu kita pakai siap belaka untuk minum petang pula. Nak, ha, wak cok kodok, wak jemput pisang, wak jemput bawang, wak jemput bilis hari-hari. Gila-gila lah jangan tu le. Nak, hari ni jemput tepung. Esok jepu pilih. Lusa jepu udang. Tolak jepu jepu bawang pula. Pusing balik. Jepu manis pula. Jepu sama nak lari. Neh? Tak ada masalah. Nak? Ha.